Dalam tutorial kali ini, saya akan tunjukkan bagaimana untuk ambil gambar sendiri, edit gambar, tukar background dan jadikan ia gambar pasport. Jom kita saksikan. Pertama sekali, pastikan background kosong. Background kosong ataupun background plain akan membantu anda untuk hilangkan latar belakang dengan mudah. Seperti yang anda lihat di sini, saya ambil gambar di luar, di tepi longkang saja. Disebabkan background kosong, pencahayaan okey, jadi gambar pun jadi okey. Kalau untuk kanak-kanak, anda boleh buat macam ni. Suruh seorang pegang baby tersebut, kemudian tutup dengan tuala ke macam ni. Yang kedua, pastikan pencahayaan bagus. Kenapa kita nak pencahayaan bagus? Sebab kita nak ala-ala macam ambil gambar di studio. Jadi kalau anda ambil gambar indoor, pastikan cahaya tu bagus, tak ada shadow sangat dekat bawah mata. Kalau contohnya lampu dekat dalam rumah tak berapa bagus, anda boleh ambil gambar di luar. Boleh ambil gambar waktu pagi ataupun petang. Yang ketiga, anda perlu pastikan kamera sama level dengan mata. Seperti yang saya tunjuk ni, mata dengan lens kamera sama level. Kita tak nak lens terlampau tinggi sebab nanti gambar akan jadi macam ni, dahi terlampau luas. Dan kita juga tak nak kamera terlampau rendah, akan nampak double chin kat bahagian bawah leher ni. Kita nak eye level. Bila saya ambil gambar eye level, ini antara hasilnya. Jadi daripada sini anda boleh tapis lah nak ambil yang mana. Yang sesuai mestilah yang mulut tertutup kan. Sebab ni gambar pasport, jadi kita boleh ambil gambar yang mulut tertutup. Untuk cantikkan gambar, tak ada Adobe Photoshop pun tak apa. Kita guna Pixlr saja sebab dia free. Okay, typekan Pixlr. Saya pun tak tahu betul ke tak sebutan Pixlr. Kemudian pilih link yang atas ni. Pilih Pixlr X, Quick and Easy Design, Start a Design Project. Kemudian anda boleh drag gambar yang anda pilih tadi. Drag saja masuk ke dalam ni. Boleh pilih Full HD. Kemudian di bahagian kiri ni ada icon plaster, dia tulis retouch. Klik yang tu. Kemudian di bahagian tool atas ni ada pelbagai icon. Di bahagian belah kanan sekali, sebelah icon air mata ni, dia tulis dodge slash burn ni kan. Boleh pilih dodge slash burn ni. Kemudian pilih mode lighten. Kenapa kita buat ni? Sebab kita nak cuba kurangkan shadow yang ada. Kalau anda perasan kan, di bahagian gambar ni, di bahagian belah kanan, sedikit gelap. Jadi apa yang saya buat ni, saya besarkan size brush, kemudian saya klik di bahagian shadow yang ketara. Contohnya di bahagian kanan saya nak terangkan, di bahagian telinga, di bahagian bawah leher, bawah hidung. Anda boleh edit bersesuaian dengan hasil gambar anda nanti. Setelah anda berpuas hati, anda boleh remove background. Cara dia mudah saja. Di Google, anda typekan remove background. Pilih link yang tulis www.remove.bg ni. Dragkan gambar yang anda dah edit tadi masuk dalam ni. Dengan automatiknya dia akan remove background anda. Sekarang ni kita nak buat gambar pasport. Kita nak background biru, betul tak? Jadi kita klik di bahagian edit. Kemudian anda boleh lihat ada pelbagai background di sini. Sekiranya anda ingin gunakan yang gambar, anda juga boleh upload background anda sendiri. Tapi sebab kita nak buat gambar pasport, jadi kita pilih color. Di bahagian sini, anda boleh pilih nak background putih, contohnya untuk buat visa, ataupun background biru. Sebab saya nak buat gambar pasport, jadi saya pilih background biru. Kemudian klik download image dan save. Memandangkan website yang kita akan gunakan nanti, dia hanya terima format gambar JPG ataupun JPEG. Jadi kita kena tukar format gambar kita tadi. Cara dia, kita type saja di Google PNG to JPG. Kemudian pilih saja link yang atas ni. Kemudian anda boleh upload gambar yang kita dah tukar background tadi dan kita convertkan dia ke JPG. Beza dia, PNG ni gambar dia lebih high quality tapi saiz dia lebih besar. Website yang kita nak guna tu dia hanya terima JPG. Sebab tu kita tukar format JPEG.
Baik, untuk langkah seterusnya, typekan ID Photo For You di Google Search. Kemudian pilih link ini. Di bahagian country, pastikan anda sudah pilih Malaysia. Jadi untuk saiz pasport, saya dah Google, saiz dia adalah 3.5x5. Jadi kita pilih yang tu. Print size tu kita nak yang macam mana? Saya pilih yang ni lah, 10x15. Di bahagian choose file, pilih gambar yang anda dah tukar background tadi. Dan tikkanlah di sini sebelum kita klik upload. Tikkan semua, kemudian klik upload. Memandangkan kita dah edit gambar kita tadi, jadi di sini kita tak perlu kacau apa-apa setting. Kita boleh terus klik next. Baik, di bahagian sini kita akan posisikan gambar muka kita. Kalau anda boleh lihat di bawah ni, dia ada letakkan syarat. Garisan hijau yang bawah mesti ada di bahagian dagu. Kemudian garisan hijau yang di atas mesti ada di bahagian atas kepala. Atas kepala maksudnya kalau perempuan atas di bahagian tudung atas sekali. Tapi kalau lelaki atas rambut dia tu. Anda boleh lihat saya adjustkan supaya garisan hijau berada di bawah dagu untuk garisan bawah. Kemudian garisan hijau yang atas berada di atas kepala. Seperti ini. Kemudian kita klik make photo. Sekarang dah hampir siap dah gambar pasport kita. Tapi sebab website ni free, jadi kita kena tunggulah sikit, 80 seconds macam tu. Bila dah siap, akan ada link untuk kita download. Klik download, kemudian save. Jika anda ada printer dan anda nak print sendiri di rumah, kalau macam saya, saya nak jimat kertas A4 tu, saya boleh print dua gambar pasport. Contohnya gambar anak saya, dua-dua saya letak dalam ni. Jadi ini cara saya lah. Saya buka Microsoft Word, kemudian saya masukkan dua-dua gambar dalam tu. Lepas tu, barulah saya print. Cara nak print, klik saja di bahagian atas kiri ni ada simbol printer. Boleh klik di situ. Ataupun boleh klik Ctrl P ataupun Command P untuk print. Kemudian kita print lah. Pastikan anda guna kertas gambar. Boleh pilih lah, dia ada dua jenis, glossy atau matte. Baik, option kedua, sekiranya anda tak ada printer di rumah dan anda nak print di kedai, cara dia klik di file, kemudian pilih save as. Di sini anda boleh tukar file format tu, pilih PDF. Dan pastikan anda select best for printing. Sebab kita nak print, jadi kita nak kualiti dia best for printing. Kemudian anda tukarlah nama dan klik export. Mudah saja kan nak ambil gambar pasport dan print sendiri di rumah. Jika anda rasa tutorial ini membantu, jangan lupa untuk like, subscribe dan komen. Saya juga ada sediakan tutorial-tutorial lain. Jika anda suka, anda boleh tonton video-video yang lain. Kita jumpa dalam video akan datang. Bye. Assalamualaikum.